Program pelancongan Legenda Kedah merupakan usaha transformasi komuniti dan Kedah antara sebuah negeri tertua yang mempunyai sejarah sebagai produk pelancongan. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Mukris Tun Mahathir, Pekan Cina dan Pekan Melayu yang terletak berdekatan menonjolkan toleransi kaum dan identiti budaya kepada generasi muda serta pelancong. Bandar Raya Alostar juga kini dikenali sebagai bandar seni dan kreatif yang pertama di negeri itu. Datuk Seri Mukris berucap pada perasmian Bulan Pelancongan Legenda Kedah 2015 peringkat negeri Kedah di Alostar. Tahun Melawat Kedah yang bakal berlangsung pada 2016 akan meningkatkan pendapatan negeri di samping pengenalan beberapa lokasi pelancongan baru iaitu Tanjung Charlie.